on the way nak ada album. Jadi dia macam saya productivity ke towards album, tapi kadang-kadang kalau ada macam lagu yang macam tak seberapa macam yang you ni jangkakan untuk album, you ni akan keluarkan maybe akan as a single sekarang or maybe later. Persiapan saya persiapan, so saya ada masuk vocal class daripada Cikgu Syafi. Cikgu Syafi ajar saya. Saya ada practice dengan personally dengan Miss Dayang dan Afiza. Dengan Zin kita orang pun ada buat macam studio session dengan Abang Lan dekat rumah dia. Kita orang macam buat practice lah. So macam benda tu nak solidkan lagi. Jadi persiapan ni saya harap saya bersedia lah. Ada sesiapa yang enjoy music, dia bagi saya tak salah jika macam mereka nak berkata apa-apa kan, nak cakap apa-apa. Itu bukan dikira serangan atau dikira bully bagi saya. Bagi saya bully ni bila kita mempersendakan benda-benda yang tak betul, okay? Tapi kalau dia menegur kat ke arah yang macam kita sendiri kena sedarlah, orang kata kan, ada betul dia juga. Ni kalau tanpa diorang siapalah saya kan. So bagi saya kalau benda tu macam bagi benefit untuk saya and bagi benefit untuk diorang kak, saya rasa saya teruskan je. Saya rasa saya tak ada masalah dengan orang ramai nak kenali. Tapi kita ada batas lah, ada limit lah kan. Tapi always open for questions kalau ada apa-apa.